Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat bertemu kembali. Hello everybody. Baik, pada siaran kali ini kita akan membuat kerja-kerja pembersihan di kawasan belakang ini, yang mana 100% daripadanya merupakan rumput. Baik, mari kita sama-sama saksikan bagaimanakah proses pembersihannya dilakukan. Inilah hasil akhir selepas kerja-kerja pembersihan dilakukan. Sekian dulu untuk perkongsian pada siaran kali ini. Semoga bertemu lagi pada siaran yang akan datang.